Assalamualaikum dan selamat petang. Alhamdulillah hari ini kita ada satu perkongsian satu Navara ya. Sebelum itu kita hari ini bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. So apa yang kita mau kongsi di sini ada beberapa perkara berkaitan dengan Navara nih. Cuma masalah asal dia datang mengadu pada mulanya apa nama dia? Ini kereta ni mengadu bila dia pusing steering pada waktu pagi keras. Dan power steering itu sudah kita bleeding. So kita akan membahaskan tentang Navara ini ada 3 perkara ya, yang berkaitan dengan steering tu, yang kedua berkaitan dengan sistem pendinginan kereta, yang ketiga berkaitan dengan sistem pickup kereta itu sendiri. So kita akan bahas dulu kenapa steering itu keras ya. Keras, pusing habis. Masalah dia satu saja. Jom kita tengok bagian steering dulu. Kita kena ingat apabila ini power steering, dia punya tong ya, ini tong dia masuk pergi pump. Kalau kita nampak hose dia pergi pump di sini, dia sedut nih, masuk. Okey, dia masuk. Lepas tu yang ini dia return balik lah. Yang ini hose ni dia return balik. So untuk kereta mana-mana yang menggunakan sistem hidrolik ni saya sudah bahaskan di video yang sebelum ini, yang mana apakah komponen yang terlibat untuk sistem hidrolik steering ini lebih lembut, lebih mudah kita pusing steering. Kita kena memastikan beberapa perkara. Yang penting kita kena bleeding dulu, dan dimaklumkan sudah di bleeding. Dan kita kena faham juga bahagian power steering pump pastikan tiada leaking. Kita tengok tiada juga leaking. Dan yang seterusnya kita tengok bahagian power steering rack. Coba flash dulu, kasih nampak. Ini power steering pump. Dan yang bawah ni, yang panjang ni power steering rack ini rack dia. So dia sedut minyak daripada sini, dia sedut, dia masuk sini, dia akan membuat tekanan minyak tu, tekanan yang tinggi dengan tekanan pump ni dipusing oleh belting. Belting pula dipusing oleh main pulley. Main pulley pula ikut tukeran sub lah. Jadi dia pusing sini. Dia pusing sini untuk memberi tekanan kepada pump. Jadi sebelum kita bercerita tentang bagaimana sistem cara kerja pump ini, tadi saya sudah kasih hidup ini kereta. Apa yang saya nampak, cuma saya tidak dapat kongsi tadi masa mula-mula. Dia punya masalah bila enjin hidup. Bila kita pusing habis tu steering, kita pusing full lah, kan dia 2,5 ke kanan, 2,5 ke kiri. Bila kita pusing habis ini steering, puli jalan tapi steering pump tidak jalan. Ini steering pump tidak jalan. Dia apa nama istilahnya, dia ini berpusing, ini tidak jalan. Jadi jangkaan kita ingatkan main pulley. Tapi kalau kita tengok sini main pulley yang terlibat, yang ada getah rubber ni ya, kita ingatkan rubber ni lari tau dia punya ni. Jadi bila kita marking dia putih di sini dengan putih sini, besi luar dengan besi dalam ni tidak juga lari walaupun kita sudah on. Okey. Jadi kita beranggapan bahawa masalah main pulley ni saya rasa bukan masalah besar, sebab markingnya pun tetap juga apa istilahnya orang bilang, tetap juga dia tidak lari. Jadi kita ingat main pulley rosak. Jadi kita tengok lagi pump tiada juga leaking. Kita tengok juga power steering pump di bawah ni tiada juga leaking. Power steering rack ni boleh nampak ya, ni power steering ni batang panjang ini yang menyambung dengan tayar bawah kiri kanan ni. Kalau kita nampak dari sini boleh nampak yang pusing tayar ni satu, yang panjang lah, satu steering rack ni. Boleh tunjuk ke sana, boleh nampak kah? Tiada juga leaking kan? Ada leaking kah? Jadi kekuatan minyak power steering ini bergantung kepada 4 komponen tadi. Yang pertama power steering pump, yang kedua power steering rack, yang ketiga main pulley yang bersambung dengan power steering itu sendiri. Walaupun power steering pump okey, power steering rack okey, minyak sudah bleeding. Tapi kalau ini main pulley rosak, maknanya keransap jalan tapi dia tidak berpusing, boleh menyebabkan tidak seiring. Boleh je menyebabkan power steering juga akan menghadapi masalah. Sekiranya ini bermasalah, itu satu. Main pulley ini juga kalau bermasalah, water pump pun tidak berjalan dengan laju. Kalau main pulley ini juga rosak, main pulley ini getah dia rosak, aircon pun tidak berapa sejuk, alternator pun tidak merasa berapa full charge. Jadi apa yang kita cuba bahaskan di sini, isu utama dia ialah power steering keras pada waktu pagi ataupun ketika pusing habis. Jadi apa yang kita detect tidaklah masalah besar, syukur alhamdulillah tidak juga besar, main pulley okey. So masalahnya satu saja, dan kita dah maklumkan customer dan dia pun
agak happy lah sebab benda tu tidak payah ditukar apa-apa, cuma kita perlu adjust saja belting ataupun kita tukar belting. Dan kita telah tukar dan kita ketatkan belting itu, longgarkan nut yang ini dan kita adjust, bagi dia kencang sikit dan kita track pusing habis 2,5, kita tahan tayar sambil hidup enjin, pump dengan ini seiring berjalan. Oke, main pulley oke, power pump oke, steering rack oke, minyak sudah bleeding, semua, cuma dia longgar saja. Mananya ini tidak berapa kencang. So bila tidak berapa kencang, ini berpusing, ini tidak berapa ikut bila kita pusing habis. Sebab kena ingat, power steering sangat bekerja keras ketika kita pusing habis tu tayar. Sudahlah kita pusing habis tu tayar, kita tahan lagi steering pada 2,5 kedudukan terakhir ke kiri dan 2,5 ke kanan. Pada ketika kita pusing habis tu, itulah tekanan paling tinggi untuk power steering pump. Jadi memastikan power steering pump ini kena pastikan minyak oke, ya. Power steering pump oke, power steering rack tiada leaking oke. Tapi masih juga tidak kuat, kita kena tengok main pulley dulu. Tapi main pulley pun oke. So isunya sekarang mudah saja, ketatkan saja belting. Ketatkan saja belting, kita renggangkan, dan alhamdulillah setelah kita ketatkan, masalah tadi itu selesai. Oke. Yang kedua, isunya sekarang yang dibahas nih, sebab kereta ini dia datang hanya sekadar power steering dan dia pun mungkin terlepas pandang dan tidak nampak. Kita nampak sini. Apa masalah dari sini? Yang kedua, isu yang kita coba kongsikan. Coba nampak sini. Dia sudah rompong, rompong. Dia tiada gigi sudah, tidak lama lagi putus nih. Nah, ini rompong sudah dia. Habis sudah. Gigi dia pun pecah-pecah sudah, nampak di bawah nih. Tengok ni krek-krek sudah. Mungkin dia tidak perasan ni orang, dan kita akan gantilah. Dia sepatutnya setiap 50.000 sepatutnya ganti sudah ni. Bukan paling teruk pun 80.000 kah. Janganlah tunggu sampai gigi dia begini rompong. Sebab kena ingat, bila belting ini putus, dia akan pusing alternator kau akan masalah, aircon pun masalah, ya, semua, water pump pun masalah, temperature boleh naik. Kalau dia putus di belting, alternator akan tidak cas. Kenapa? Sebab dia main pulley satu belting saya semua ni, nampak. Aircon pun ikut juga sekali. Dia berpusing sama ini sekali. Dan juga terakhir sekali water pump. Water pump kasih sejuk enjin, kasih rolling enjin, kasih rolling itu air. Tapi kalau water pump tidak jalan, temperature akan naik. So disebabkan ini belting, masalah akan memberi kesan besar kepada pemanduan ataupun kepada pengguna itu sendiri. Dan cuma bezanya kereta lain dengan kereta yang 4x4, dia belting untuk belting untuk power steering pump ni dia asing ya. Ini dia power steering punya, dia asing, dia tidak satu kali. Maknanya kalau ini putus cuma sekadar brake putus. Tapi kalau ini yang putus, habis semuanya. Karan tak masuk, water pump tak pusing, aircon tak sejuk. Sebab dia satu belting. So itulah perkara-perkara yang kita kena alert tentang berkaitan dengan belting. Okay. So isu yang ketiga yang kita cuma mau bahas hari ini, ya, penggambaran ini agak simple saja. Yang kita akan maklumkan kepada pengguna-pengguna 4x4 yang menggunakan turbo, ya, yang menggunakan turbo ini kita akan ganti belting. Turbo ni, kalau kita nampak sini, coba perhatikan. Ini banyak leaking nih. Ini minyak semua daripada mana? Berminyak-minyak nih. Kalau kita kena ingat, ini kereta dia ada turbo, dan turbo itu pula menggunakan minyak sebagai itu sub balancing, itu turbine dengan itu turbine pusing tu dengan blade dalam tu, dia punya sub tu pakai minyak hitam. Jadi kalau minyak hitam tu leaking, boleh jadi juga dia leaking di sini. Leaking di sini. Dan yang kedua juga boleh leaking daripada mana? Breeder. Tapi breeder ini dia sudah pasang. Dia sudah pasang nih. Dia sudah pasang ini tong untuk breeder. Sebab breeder pun boleh mengotorkan sistem minyak yang seperti mana yang inilah. Kita tengok sistem pipe oksigen masuk tu, kita tengok daripada mana mulanya angin masuk, daripada sini. Okey, daripada sini masuk, dia disedut oleh turbo. Turbo yang ini. Tapi turbo ni ada breeder tahu di sini. Ini breeder daripada head, dia masuk tapi dia letak tong. Jadi saya suspek bukan daripada breeder lagi, sebab ketika enjin ini kami tes tadi, tidak ada wap keluar daripada sini kuat. Kita tengok tidak ada keluar daripada wap sini. Bila kita hidupkan enjin, dia tidak kuat wap keluar sini. Dan bila kita kaitannya dengan wap keluar sini, dia akan tendang itu minyak dengan angin lah. Sebenarnya breeder ini napas, tapi kalau enjin tidak terlampau bagus, wap seal sudah agak makan keras, wap akan keluar banyak. Jadi dia akan tendang bawa api sini dan menghasilkan minyak di turbo. So
minyak di turbo ini kalau kita tengok ini turbo, kita tengok dia masuk daripada sini. Dia masuk dari sini turbo, dia keluar sini sebab dia masuk pergi intercooler turbo. Tengok intercooler turbo sini pun dia berminyak sebelum masuk intercooler turbo, berminyak. Di sini pun berminyak. Ini berminyak juga. Kita tengok minyak dia. Minyak semua. Lepas tu intercooler turbo ni fungsinya dia kasih sejuk angin tau. Sebab angin yang panas tidak boleh masuk dalam sistem pembakaran kereta. Lepas tu dah masuk intercooler turbo, dia akan keluar di throttle body dan seterusnya dikongsi oleh EGR. Tapi EGR ni saya tengok dia sudah tutup, tidak apalah. Tapi tetap juga akan hitam. Coba kita tengok, kameraman tengok dalam bawah, di throttle body tengok dia. Dia punya throttle body. Tu butterfly dia kan. Nampakkah? Dia menggunakan vacuum ni. Jadi kita masuk throttle body dan seterusnya mengotorkan sistem injektor dan juga komponen-komponen yang masuk di dalam ini full intake dia. So apabila kotor, apa efek dia? Satu, pickup tidak kuat lah. Sebab apa? Turbo pun kotor disebabkan oleh minyak tu tadi. Yang kedua, intercooler pun kotor sebabkan juga oleh minyak. Throttle body pun kotor ni throttle body dia ni. Betulkah? Nih, tengok throttle body dia bawah ni. Berjalan ni pun kotor. Kalau kotor, napas tidak berapa bagus dan EGR pun boleh berlaku penyumbatan. Tetapi sekiranya EGR dia sudah tutup, tiada isu lah. Cuma asap hitam lah lebih kan. Okey, seterusnya dia mengotorkan sistem ni. Jadi kalau mau mengetahui sistem kenderaan ni, pickup dia kuat, kena pastikan dulu sistem oksigen masuk itu secara detail dulu. Dari mana mula, di mana dia keluar, dan pastikan tidak ada yang berminyak. So, kesimpulan daripada cerita saya berkaitan dengan minyak ni, kita mau tahu dia leaking daripada turbo kah ataupun leaking daripada breeder sahaja. Pertama sekali kita buka lah itu breeder. Kalau di breeder ni kita buka di sini, wap dia tidak banyak, dia cantik juga engine. Kita suspek bukan breeder. Kenapa? Sebab sudah diletak tong. Sudah diletak tong breeder dan kedudukan engine pun masih bagus ya. Cuma kita suspek adalah turbo. Turbo punya seal lah, dia punya sub tu sudah makan, jadi minyak hitam pun akan masuk di dalam sistem sinilah. Ini suspek saya, kita belum buka sebab kalau kita nak buka dia perlu duration banyak. Cuma isunya hari ini kita kongsi saja kenapa orang tu datang di sini dan apa yang kita boleh share di kereta ini sementara terbuka. Okey, itu isu yang ketiga lah. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini berkaitan dengan sistem minyak yang leaking dan juga sistem kenapa power steering itu keras dan apakah komponen-komponen yang terlibat. Dan sebenarnya ada power steering tadi ini saya suspek ingatkan pump dia ataupun main pulley. Tapi alhamdulillah kita buat tes tadi tidak ada masalah. Jadi kita just ketatkan saja belting dan juga dia punya tension bearing ni, belting punya pump ni kita ketatkan. Alhamdulillah tidak ada, sudah dia pandai berhenti. So tadi dia datang bila ini jalan, ini berhenti ketika kita tahan tu steering 2,5, dia tahan tayar, ini berhenti, ini jalan. So kita suspek ini belting tidak berapa grip sebabkan dia ada kendur. Sekarang kita dah ketatkan, so tidak ada isu di situlah. So itu saja perkongsian pada hari ini. Apa yang penting kita dalam penggunaan kereta 4x4 ni ataupun yang menggunakan turbo, kita kena faham leaking itu ada dua pula. Satu, leaking daripada breeder disebabkan oleh minyak daripada breeder. Sebab breeder ni terletak di atas head ni, di atas head ni, dan tujuannya breeder ni adalah untuk membuang wap yang terlebih, dan wap itu akan masuk di dalam turbo punya intake. Ini turbo punya intake ni, nampak ni. Dia sepatutnya ini asal dia sudah modify tak? Asal dia ini sebenarnya daripada breeder sini dia terus masuk. Ini daripada sini terus masuk sini. Tetapi owner ni dah buat satu tong untuk storage tank kalau ada minyak yang terlepas, minyak hitam, so dia tidak kotorkan intercooler turbo. Dia dah kotorkan ini input turbo ni. Jadi saya suspek bukan daripada breeder sudah. Saya suspek adalah mungkin leaking dari segi turbo. Sebab kalau kita nampak ni, ya memang terlampau teruk. Coba kameraman tengok ni, memang teruk. Jadi insyaAllah nanti kita akan buat perkongsian lagi secara detailnya di manakah punca sebenar ni. Dan kita akan inform customer sama ada dia mau, kalau leaking di turbo dia mau bikin ataupun tidak. Sebab benda ini dia akan berterusan dan mempengaruhi kepada pickup kenderaan itu sendirilah. Jadi ini hari kita share 3 benda saja, yaitu power steering kenapa dia keras. Yang kedua, kita tengok belting dia tidak perasan, dia mau putus sudah belting dia, wheel belt dia. Yang ketiga, kita mengenal pasti di manakah leaking itu. So leaking ini ada dua, yaitu saya cakap tadi sama ada breeder ataupun daripada turbo leaking. So apa efeknya bila leaking? Pickup tak kuat lah. Itu saja kita boleh kongsi. InsyaAllah kita akan bertemu lagi di video lain. Sekiranya video ini ada manfaatnya, bolehlah like
subscribe ataupun like ataupun share ataupun komen di ruangan komen. Sekiranya mungkin Anda pengguna Navara juga yang mana mungkin menghadapi masalah yang lebih kurang sama, mungkin kita boleh try cek mana komponen yang saya cadangkan tadi. Cuma komenlah yang membina, ataupun boleh juga komen mana tahu ada cara yang lebih baik untuk mendeteksi masalah-masalah tersebut. Sekian, itu sahaja segala apa yang saya tahu saya kongsi sajalah. Mohon maaf sekiranya ada yang tersilap ataupun ada yang mungkin kurang apa namanya orang tidak berapa teknik yang tidak berapa baik, mungkin boleh share di komen tuh. InsyaAllah boleh kita sama-sama belajar. Oke, itu saja perkongsian pada hari ini. Kita akan berjumpa lagi di video lain InsyaAllah. Oke, assalamualaikum.